Peluang melanjutkan pelajaran di luar negara merupakan impian besar hampir setiap individu. Pengalaman menimba ilmu di luar negara amat berharga dan cukup menyeronokkan bagi kebanyakan pelajar antarabangsa. Tidak kurang juga masyarakat Brunei banyak yang melanjutkan pelajaran di United Kingdom. United Kingdom adalah di antara gedung pengajian yang berprestij di dunia. Ianya sudah terkenal sejak dari dulu lagi dan sehingga kini, ia semakin gah dan mampu melahirkan ilmuwan-ilmuwan yang disanjungi. Lokasi United Kingdom terletak di benua Eropah. Jaraknya dari negara Brunei Darussalam adalah lebih kurang 115,000 km dan perjalanannya dari negara kita mengambil masa yang panjang, iaitu 14 jam. Jika berjalan-jalan di persekitaran kampus, dapat dilihat ada sebilangannya berasal dari Brunei. Pelajar Brunei yang belajar di sini ada yang sebahagiannya belajar dengan menggunakan dana persendirian. Sebahagiannya pula dianugerahkan dermasiswa kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Dokumentari ini menyingkap mengenai perjalanan pelajar-pelajar Brunei yang menuntut di United Kingdom. Kecekalan dan kesungguhan mereka dalam berjuang untuk mendapatkan segulung ijazah amat disanjungi. Apatah lagi, kepayahan menjalani hidup di kampus dan menyesuaikan diri dengan budaya dan cara hidup di United Kingdom. Mengadaptasikan cara pergaulan dengan dunia baru tanpa sedikit pun menghilangkan norma-norma masyarakat kita yang berteraskan Melayu Islam Beraja menjadi dugaan utama. Bertemu dengan rakan-rakan baru yang datang dari pelusuk penjuru dunia banyak memberi pengajaran dalam kehidupan mereka. Ibarat kata pepatah, Allah bisa, Tegal biasa. This is my fourth year studying in the UK. I did my first 3 years in doing degree in University of Bradford. The first few years it was really tough. I miss my family so much. Especially I'm the youngest in the family, and but you have to think about your family. What's the main priority you studying here? And to achieve what's important for yourself and also for your family. The environments are very easy to learn, and the people are quite helpful as well. The main thing is to ask questions whenever you're having problems, and other than that, everything is quite good. It was a bit difficult to understand their accents at first. But it's okay. I mean, like, at first I was really shy, but then like they're there to help me, so I made myself brave and like asked them if I need help, and I asked my course mates if I need help, and there's also my tutors. So for my course, we have a lot of assignments, we have a lot of essays to do, and since English isn't my first language, it is a bit difficult to write essays like as good as people who are like English speakers. So yeah, but I mean, I've been reading a lot of books, so that helps my English a lot. This is actually my first year in PhD, but before this I was already taking my bachelor's degree at University of Teesside, Middlesbrough, and then my master's at University of Leeds, United Kingdom. So I spent about 3 years in those studies, and this is my fourth year studying in the United Kingdom. Being a PhD student, now that I am here with my family, it's a bit different, because before this, when I was taking my bachelor's and my master's, I was single, but now I'm bringing my husband and my daughter, so it requires a lot of adjustment in terms of time management, being a housewife, being a mother, and then being a student, a full-time student. So alhamdulillah, I think having a supportive husband really helps me to
manage my time and divide it proportionately on spending my time in at school where I'm required, and also at home when you know, my family needs me. York having the you know, being one of the top universities, top 10 universities in the UK itself, is already a very strong criteria for you to choose York because of the reputation, and also I think the international network that it offers. You know, you tend to mix with a lot of different nationalities from all over the world, and it's a good exposure for Bruneians especially to, you know, expand their network, and then to learn the language, you know, because you need to, you know, speak up. You know, the studying environment is quite different from back home. Also, I think because York is such a beautiful city, you know, everybody who comes here will go like, wow, it's so beautiful. It's really tourist attraction. There's a lot of things to do. So I would not regret coming here, and I would recommend people, students, to come here and explore York, live in it, and then I'm sure it will give you a very nice experience for you to bring back home. We work with all international countries that we perform with. We present Brunei our traditional way, as well as we have also cultural food, so we cook for traditional types of Bruneian food as well. So that's one of the main things for a Bruyok, is yearly things for us to do. My plan to finish to do after my graduate is to find a job, hopefully be related to what I'm doing right now, which is green chemistry. And I haven't actually looked what type of jobs which is available in Brunei, which is related to green chemistry. But green chemistry is quite broad in terms of the chemicals in a greener way, of making chemicals in a greener way. Also related to using oil and gas, which is using another way of using oil, which is biofuel, which is quite famous in Brazil right now, using bioethanol, where they use sugar cane of using to make oil. Other than that, my project is doing lignin. Lignin is part of the wood. So from lignin, I can find a very good high value compounds. One of the high value compounds such as vanillin. Vanillin, as you guys know, it's actually make the vanilla ice cream. It makes the flavors. So it can be a very expensive type of compound. Kecemerlangan para penuntut-penuntut ini adalah harapan raja dan juga negara. Ibu bapa, keluarga dan guru-guru juga ingin melihat kejayaan yang sama. Kesempatan ke bawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzuddin Wat Daulah, Sultan dan Yang Pertuan Negara Brunei Darussalam, bercemar duli dengan penuntut-penuntut di United Kingdom dan Ireland, mengingatkan para penuntut agar sentiasa berpegang teguh dengan Melayu Islam Beraja. Ia adalah sebagai benteng pertahanan diri dalam berhadapan dengan cabaran budaya di luar negeri. Semua pelajar di sini, sama ada pemegang beasiswa kerajaan ataupun yang belajar secara persendirian, supaya rajin dan terus belajar sehingga mencapai cita-cita. Ketika sedang belajar, khasnya, janganlah sekali-kali mendedahkan diri kepada perkara-perkara yang merugikan, yang tidak ada kaitnya
dengan ilmu dan pendidikan. Awasilah semua anasir perosak yang sentiasa berkeliaran di sana sini. Konsistenlah berkubu dengan amal soleh dan ibadat kepada Allah. Insya Allah, pelajar-pelajar akan beroleh keselamatan dengannya. Titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga menekankan agar penuntut-penuntut mencari ruang dan masa untuk menimba ilmu Al-Quran dan membacanya. Berkat memuliakan Al-Quran, para penuntut akan beroleh kejayaan. Baginda juga bertitah dan mengingatkan bahawa kebanggaan satu-satu bangsa bukan diukur dari usaha menjadi bangsa baru, tetapi ia terhasil daripada berjayanya mempertahankan warisan dan jati diri. Para graduan bukan sahaja dilihat berjaya atau sukses dengan kepintaran dari segi akademik. Seorang graduan yang bijak dan cemerlang adalah yang memiliki peradaban dan sahsiah serta akhlak yang mulia. Asas agama yang kukuh menjadi pedoman agar tidak terus hanyut ditelan arus kemodanan. Di United Kingdom, mereka aktif menjalankan aktiviti-aktiviti keagamaan bersama masyarakat Brunei yang juga tinggal di sana. Sambutan keagamaan tersebut dianjurkan oleh unit penuntut-penuntut dan Brunei Student Union seperti sambutan awal tahun Hijrah, Hari Raya Aidil Adha, Majlis Khatam Al-Quran, Maulidur Rasulullah, Majlis Tahlil dan Hari Raya Aidilfitri telah memberi peluang kepada para pelajar yang berada di United Kingdom untuk turut merasai kemeriahan sambutan hari-hari kemegahan Islam. Keseimbangan akademik dan norma-norma jati Melayu akan dapat menjadi contoh kepada generasi yang akan datang. Meskipun terdedah dengan kehidupan luar yang sosial, jika adanya asas agama yang kukuh, ianya dapat mencegah mereka dari terlibat dengan aktiviti yang tidak mendatangkan faedah. Walaupun berada jauh dari kampung halaman, namun pendidikan dan penerapan ajaran agama Islam tetap dijalankan. Ianya bertujuan untuk mengingatkan agar para penuntut yang beragama Islam akan sentiasa berpegang teguh dengan ajaran agama serta mencari ruang dan masa untuk menimba ilmu Al-Quran dan mendalami maknanya. Seterusnya, Al-Quran sebagai benteng pertahanan diri dalam menghadapi cabaran dan dugaan yang mendatang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu nasihat besar. Baginda bersabda, "Iqra'ul Qur'ana qabla an yurfa' fa innahu la taqumu as-sa'atu hatta rufi'a." Artinya, kamu bacalah Al-Qur'an sebelum Al-Quran diangkat. Sesungguhnya tidak berlaku kiamat sehinggalah Al-Quran diangkat. Berkat memuliakan Al-Quran, para penuntut akan beroleh keberkatan hidup dan seterusnya beroleh kejayaan, insya-Allah. Para penuntut di luar negeri ini juga diterapkan dengan aktiviti-aktiviti dakwah melalui pertandingan-pertandingan yang diadakan setiap tahun. Aku tak faham lagi hala tujuh hidup ini. Aku terhenti di sini, tersudut menunggu mati.
Dengan adanya pertandingan dakwah yang melibatkan para penuntut dari pelbagai universiti ini dapat menguatkan lagi akidah yang mulia, di samping dapat juga membasmi gejala yang berunsur negatif. Menyentuh mengenai perkampungan sukan yang diadakan di Nottingham setiap tahun yang disertai oleh semua penuntut-penuntut dari Brunei. Acara sukan ini juga dikenali dengan nama Winter Games. Di antara sukan-sukan yang dianjurkan ialah perlawanan bola sepak dan futsal untuk golongan penuntut lelaki, manakala untuk penuntut perempuan dapat menyertai acara badminton dan bola jaring. Dengan menyertai sukan-sukan ini, secara tidak langsung ianya dapat mengeratkan perhubungan silaturahim di antara para penuntut dari pelbagai universiti di United Kingdom. Negara Brunei Darussalam menyambut Hari Kemerdekaan atau Hari Kebangsaan pada setiap 23 hari bulan Februari. Begitu juga halnya dengan para penuntut yang berada di United Kingdom. Mereka juga berkumpul dengan penuntut-penuntut Brunei yang lain untuk mengadakan majlis kesyukuran bagi meraikan Hari Kebangsaan negara sendiri. Majlis dan acara sebegini dapat membentuk pribadi diri individu untuk menjadi seorang yang patriotik terhadap negara sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Brunei Society ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-31. Brunei Merdeka! Selain itu juga, para penuntut Brunei di United Kingdom turut didedahkan dengan aktiviti-aktiviti sampingan, iaitu beriadah, berpiknik di taman-taman yang terkenal. Mereka juga mengadakan World Hijab Day, yang mana mereka mempamerkan fashion-fashion pakaian dan tudung muslimah yang sopan serta bermacam-macam jenis dan pilihan untuk digayakan. Di samping itu juga, para penuntut berganding bahu di antara Persatuan Bruneian Societies melalui Persatuan Amal United Kingdom dan giat mengadakan Charity Spring Cleaning Cloth Drive, iaitu derma amal untuk insan-insan yang memerlukan dan yang kurang berkemampuan. Amalan ini dengan secara langsung dapat mengeratkan persaudaraan, persahabatan di antara sesama bangsa dan juga agama khasnya. Para pelajar Brunei juga berpeluang untuk merasai empat musim cuaca di United Kingdom, iaitu musim bunga yang lazim berlaku sekitar bulan Mac, April dan Mei. Seterusnya musim panas pada bulan Jun, Julai dan Ogos, diikuti dengan musim gugur September, Oktober dan November, dan musim sejuk berlaku sekitar bulan Disember, Januari dan Februari. Bulan Ramadan di sini tidak ada bezanya dengan bulan-bulan yang lain. Menahan diri dari lapar dan dahaga, lebih-lebih lagi di negeri yang bukan majoritinya menganut agama Islam, memberikan cabaran yang bukan sedikit.
Berjauhan dengan keluarga di bulan Ramadan cukup menguji kesabaran, ditambah lagi dengan penyesuaian cuaca. Bulan Ramadan tahun ini cuaca sering bertukar-tukar. Kadangkala panas, kadangkala hujan, dan kadangkala pula lembap dan dingin. Tempoh berpuasa juga amat panjang kerana waktu siang lebih lama. Tetapi kesemua ini tidak menghalang mereka untuk menunaikan kewajiban. Sebagai seorang pelajar, hidup hanya bertemankan buku-buku dan kawan-kawan. Ini menjadikan mereka lebih berdikari. Keperluan daripada bersahur sehinggalah berbuka puasa lazimnya disediakan secara persendirian. Itu pun jika tidak dihambat dengan assignment yang bertimbun-timbun. Kadangkala hanya bersahur dan berbuka puasa secara ala kadar. Setiap hujung minggu mereka akan pergi ke London untuk menyertai rakyat Brunei bagi sama-sama menyemarakkan malam bulan Ramadan. Aktiviti mereka bermula dengan menunaikan sembahyang sunat tarawih. Meskipun suasananya berbeza dengan di negara sendiri, ia tidak membataskan mereka untuk menghidupkan bulan mulia ini. Ini juga secara tidak langsung dapat menjalinkan ikatan kekeluargaan dan seakan-akan berada di negara sendiri. Ini kali pertama saya berpuasa di United Kingdom. Puasa di sini lebih lama daripada di Brunei. Cabaran pastinya masa. Di sini kami mula dari pukul 2.45, sungkai pukul 9.25. Tetapi alhamdulillah cuaca menyenangkan proses kita berpuasa di sini. Ini pertama kali berpuasa di United Kingdom. Ada pengalaman baru, terutamanya perubahan waktu. Kadang terasa rindu juga kan sungkai sama sahur sama-sama dengan keluarga. And rindu juga makanan Brunei, ke stadium sama ke restoran. Alhamdulillah, berpuasa di United Kingdom adalah sangat baik. Dan so far, selama ini belum lagi saya termis mana-mana puasa yang ada masa ini. Even though teman tanya ini macam jauh daripada keluarga, we still have a family here. Macam take example lah, macam sanak saat kawan-kawan tadi pun kita ni boleh anggap sebagai keluarga. Cikgu-cikgu di sini, even pengetua-pengetua dan kaki tangan ni orang Suruhanjaya tinggi. All of them actually were like a family to me. So for me, even though that myself jauh sangat ni orang keluarga di luar negeri, tetapi I still can feel the same of way how as a Bruneian yang ada di sini. Meskipun komuniti Islam di United Kingdom ini tidak begitu ramai, namun mereka tetap bersyukur kerana kedai menjual daging halal berdekatan dengan tempat tinggal mereka. Ini memudahkan mereka untuk membuat persiapan berbuka puasa dengan memasaknya sendiri dan seterusnya akan berbuka bersama-sama. Malam satu Syawal pasti musik jiwa. Laungan takbir memuji kebesaran Allah menambahkan lagi rasa sayu di hati para pelajar. Kemeriahan memasang perhiasan rumah dan menyediakan juadah untuk hidangan di pagi raya bermain di mata. Keriuhan suasana berhari raya di kampung halaman hanya sekadar menjadi bualan bersama rakan-rakan. Berziarah dengan keluarga yang tersayang digantikan dengan berziarah dengan rakan taulan. Sekurang-kurangnya, sambutan yang diadakan secara ala kadar ini dapat mengubat kerinduan kepada ahli keluarga dan juga kampung halaman. So first day tu macam rindulah dengan family. Macam usually kalau malam-malam bila macam announcement esok raya tu macam you know happy semua family pak. Macam baru kan prepare macam barang-barang raya lah the night before. And then tapi ni kurang lah, dan lain lah, lain rasanya lah. Tapi baiknya juga sini ni ada kawan-kawan dari Brunei tu je yang belajar sini. I think true anda lah, macam true berjalan lah. Menyentuh mengenai dengan persiapan hari raya,
Meskipun sederhana, para pelajar tetap bersemangat. Mereka tidak ketinggalan membuat persediaan seperti membuat kek tapak kuda. Sebilangannya pula sempat berpesan kuih raya dari keluarga di Brunei. Rendang, ketupat, soto dan lain-lain juga menjadi hidangan rasmi dan akan disediakan pada malam sebelum mengadakan rumah terbuka. Menurut Afifah Haji Osman, dia dan rakan-rakannya akan cuba menghidupkan suasana Aidilfitri dengan membuat persiapan bagi rumah terbuka. Persediaan Hari Raya di United Kingdom, saya dan teman serumah saya, kami sama-sama menyediakan bahan-bahan untuk kami masak keesokan harinya dan menyediakan kuih-muih dan biskut-biskut yang akan dibawa ke for open house. Marilah kita sembahyang, marilah kita sembahyang Hari Raya Fitrah, iaitu 7 kali takbir pada rakaat pertama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Kami dari Brunei Hall ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Berdaulat perkasa, tempat berlindung isi negara. Kehidupan yang penuh dengan cabaran di kota Inggeris ini ternyata memberikan 1000 pengalaman dan perspektif baru dalam kehidupan. Hidup di kota metropolitan dengan berbagai dugaan dan cabaran mematangkan minda para pelajar. Berjauhan dengan keluarga dapat membuatkan mereka berdikari dan menjadikan mereka lebih baik. Sekaligus akan pulang ke kampung halaman dengan segunung ijazah yang cemerlang dan berbakti kepada bangsa dan juga negara. Study architecture. My name is Zaman and I'm doing BEng Mechanical Engineering. My name is Nur Akila Binti Kamal or Kila, and then I'm doing BSc Environmental Science. Hi, I'm Hakim and I'm doing MSc in Entrepreneurship at Technical University. My name is Raihan Zuhaira Haji Zulkifli. I'm doing Veterinary Medicine and Science. My name is Amal Afifa Binti Wangdayang and people call me Biao. And I'm doing biology. My name is Muiz Madani and I'm the final year electrical and electronic engineering student. My name is Fifa Ahmad. I am in my final year doing medicine. I'm Farhan Murni. I'm currently a final year student at the University of Nottingham studying psychology. Hi, my name is Han. I'm doing business exchange in the University of Nottingham. As a student, is it mind opening lah? Growing up, grow up here, like I think it went by so fast lah. Macam, crap, I'm a grown up now. Like there's a lot of responsibilities, and I graduate, so that means I'm not in school anymore. It's a roller coaster ride. There's so many ups and downs. It's educational. We went through so many things, so many different challenges and experiences that it helped us mature. And it taught us a lot of like real life situation, real life things. It's fun because I mean, there's so much going on,
We've got a great city, we've got a lovely campus, we've got a fun society. I mean, Brunei society. It's just been, you know, it's just been a fun experience, very enjoyable. Very exciting. In a way, learn more about myself in terms of what I want personally and professionally. And I'm also glad I got to meet a lot of diverse set of people, Bruneians and also international experience. It's my first time away from home for that long. And despite that, I think I've learned a lot. Actually, I can't cook at all, but then upon coming here, actually, I learned how to cook. But not very good, but yeah, I'm able to at least fill up my tummy. I can't believe it's been 3 years. And rasanya na kalau pergi kembali, it's kerja berhabis lah. Tapi at the same time, kalau kamu kena habis, terasa ada pain atau juga. And now, macam, terasa usaha kamu di sini atau lah. I aspire to bloom as, inshallah, an architect. To study as much as I can and to use that knowledge to make a positive impact on the society. Successful and find a good job. Hopefully I could be like some senior officers in some established organization in Brunei. What I hope is that I'll be surrounded care about patients. Hopefully a successful vet. Yeah. I'll be in kalau kamu bawa kucing kamu to government vet, I might try my best and hopefully after government I might consider going to private and open up my own practice or something. Satisfactory. I'm just grateful. Where I am now. I'm excited because I'll be on to my next adventure. I feel a sense of accomplishment that I finally achieved my degree, but at the same time I feel, oh yeah, the study life is over. Like, I have to bear responsibilities in the future and I think that's a challenge in life for me. Bittersweet, because I'm gonna leave a lot of my friends. It also feels like I'm getting older, which is sad. But at the same time, I'm not that worried because my course is a 7-year course. So after this, I'm gonna continue with my master's and so on, inshallah. Kedasar ditimba tak luak setitis kembara misi lembah nurani nakung titisan ilmu suluhan budi resapan dari akal yang murni untuk diuntai mutiara sufi menjadi azimat menuju firdausi lembah fitrahnya suci, jangan ditinggal gersang, jangan dibiar hitam. Gersang nurani, terang nanti ada ilmu. Hitam nurani, kerana dosa.